Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sholatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi wa ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah ini kita sambung yaitu pada tajuk babun naha an istiqbali li qiblati bi ghaiti au baul. Yaitu bab tentang uh, penegahan menghadap ke arah kiblat ketika buang air besar ataupun buang air kecil ni hadis dia ya sekarang kita masuk pada bab dia sebelum tu ada anak murid saya kata ha, dia kata saya nampak video-video ustaz dalam dalam YouTube Ustaz nak nak jadi youtuber ke saya kata sebenarnya saya tak ada pun terfikir nak jadi youtuber tak ada kena kena pun sebenarnya tujuan video ni saya buat adalah untuk untuk saya terus membaca kitab sebab kalau nak tengokkan sebenarnya kitab Bahrul Mazi ni ada banyak yang ada lebih kurang dalam 12 jilid ya. 12 ke 10 saya tak perasan, saya tak ingat. Jadi nak menghabiskan satu jilid saja tu pun agak masa yang lama dan semangat untuk membaca tu tak ada sebenarnya. Jadi semoga dengan video ni nak memberi semangat kepada saya untuk membaca dan menjadi rujukan yang akan, -akan datang. Jadi tak perlu sangat saya nak buka kitab lagi, saya cuma tengok video saja. Muka surat berapa, muka surat berapa. Kita ha, kitab pun ada juga rujukan juga. Ha, jadi di sini sambung pelajaran kita bab pada menegah tegah daripada menghadap kiblat dengan berak atau kencing. Ketahuilah kiranya ya saudaraku bermula berak dan kencing itu satu perkara hikmah. Allah yang dijadikannya bagi sekalian manusia iaitu lah membuang hampas makanan yang tiada berfaedah bagi jisim maka membuang hampas yang busuk daripada ia ya, air dan lainnya itu telah diajar oleh Rasulullah, oleh Nabi, kita akan adabnya supaya jadi tiap-tiap gerak zan dan perbuatan kita tiada keluar daripada menjunjung surah Allah dan menjauhkan daripada tegahan. Ini diulang balik semula sebenarnya. Cara penulisan apa ni, Syekh Idris Al-Mabawi dia suka mengulang, mengulang, mengulang. Memang macam itu sebenarnya. Dia nak bagi tarif apa makna berak dan kencing ni. Buang hampas itu sahaja. Masalah 58 Masalah berak kencing hadisnya Dan hadisnya adalah pada masalah ini Telah dikeluarkan oleh Tirmizi hadisnya Dengarlah demikian bunyinya Diulang balik seperti di atas tadi itu Jadi kita tak perlu kita baca lagi Kita tengok pada retinya Diriwayatkan daripada Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu Katanya telah bersabda Rasulullah SAW Apabila datang sekalian kamu akan berak ya ini apabila menghendaki engkau mengeluarkan berak maka janganlah duduk menghadap kiblat dengan berak itu. Nah, ini cara penulisan ayat lama lah. Dan jangan juga menghadap kiblat dengan mengeluarkan kencing dan jangan memberi belakang sekalian kamu akan dia jangan membelakangkan kiblat boleh. Dan tetapinya berhadap ke pihak timur sekalian kamu jika kiblat tiada berbetulan ke situ atau berhadap ke pihak barat sekalian kamu jika apa ni kop sin lam ta, um, saya baca jika tiada berbetulan ke situ kata Abu Isa ni nanti kalau boleh saya rujuk balik semula hadis Abi uh, Ayub ini lebih baik lebih banyak eh lebih banyak baik ke banyak ni eh? banyak suatu daripada ini bab dan lebih asah lebih baik eh dan Abu Ayyub itu tamamnya tamam kan tamamnya namanya Khalid bin Zaid namanya Abu Ayyub nama dia iaitu Khalid bin Zaid ini siapa ni Abu Ayyub yang meriwayatkan hadis tentang jangan menghadap ke arah kiblat ketika membuang air Kemudian sambung masalah yang ke-59 masalah Berak kencing menghadap kiblat atau membelakangkan membelakangnya bermula berak kencing menghadap kiblat atau memberi belakangnya telah bersalah kesalahan ulama pada rupa haramnya. Maka pada mazhab kita Syafi'i dan Maliki rahimah rahimahumallahu taala bahawasanya ni dia punya perkataan ni tertinggal tengok. Haram menghadap kiblat dan memberi belakangnya dengan kencing atau berak di padang atau tempat yang tiada berdinding. Kalau tak ada dinding, haram membelakangkan ataupun menghadap. Adapun di dalam bangunan-bangunan, iaitu bunian. Bunian ini bangunan. Ya. Tiada haram ia dengan dalil hadis yang di dalam masalah 58. Iaitu yang tadi itulah yang kita baca. Yang, yang video yang lalu-lalu kita baca dan lain-lainnya. lain lainnya Maka itulah yang diriwayatkan dia oleh Al-Abbas dan Ibnu Amru dan Asy'i Asy'i dan Ishaq bin Rahu uh, Rahawiyah Rahawiyah dan Ahmad bin Hasr mazhab yang keduanya tiada harus menghadap kiblat dan memberi belakang dengan kencing dan berak sama ada padang atau dalam bangunan-bangunannya mazhab yang ketiga harus kencing berak menghadap kiblat dan memberi belakangnya sama ada dalam padang atau bunian dalam yang ini pandangan yang ketiga harus boleh harus mana boleh menghadap kiblat sekiranya dalam bangunan Mazhab keempat tiada harus kencing dan berak menghadap kiblat sama ada di padang atau dalam bunian dan harus memberi belakangnya di padang dan di dalam bunian maka semua mazhab ini ada dengan dalil atas mazhabnya lihat ter Bentang dalam syarhu muslim Ini nak kena cerita pasal hadis syarhu muslim Iaitu kalau lagi berumusan Yang pertama sekali haram buang air Menghadap kiblat atau membelakangkan Tetapi kalau kita dia berada di dalam bangunan Kita boleh diharuskan untuk buang air Menghadap kiblat Kalau dah struktur bangunan itu menghadap ala kiblat sebenarnya Saya elok janganlah kan Tetapi pendapat keempat mengatakan tak boleh juga Haa Baik sama ada kat padang ataupun dalam bunian Bunian ni bangunan-bangunan Bukan bunian tu bukan jin Bahasa Arab bunian maknanya bangunan Masalah 60 Berak kencing dalam bangunan bermula berak atau kencing dalam bangunan Yang ini berak kencing dalam kumpulan rumah-rumah kedai atau lainnya Seperti dalam bandar yang berhimpit-himpitnya perhimpitan rumahnya maka haruslah berak atau kencing menghadap kiblat dan membelakangnya melihat masalah 59 yang baru kita baca tadi Dengan syarat hendaklah kencing atau berak dekat dinding Atau pagar yang lainnya Sekiranya jangan lebih jauh daripada Kepada 3 hasta Ini ceritanya bukan buang kat, kat dinding Tapi ada dinding sebenarnya Dan jangan luas daripada 3 hasta Maknanya rumah kecil lah Jangan hasta ini ukuran lah Rumah uh, kecil Jangan besar sangat Besar Kalau rumah besar Dia kira tak boleh Dan dengan satu syarat lagi yang, Dan iaitu Hendaklah di dinding Atau pagar Dan seumpamanya yang Dipergikan kencing Dan berak itu Di dinding tinggi Sekiranya tertutup Punggur Maka dikadarkan oleh ulama Iaitu lebih kurang 2 per 3 hasta Maka jika tiada cukup 2 syarat Secara haramlah Kencing atau berak menghadap dan membelakangkannya Seperti di padang juga Melainkan jika tempat yang ditentukan kencing berak Jikalau tiada berada Beradangan Berada Angan Sekalipun maka harus saya Beradangan Hadang sebenarnya Kalau tak ada hadang Inilah kelakuan kencing berak yang muhtar Yang dipilih di sisi Ashabus Syafi'i Jika berak kencing dalam bangunan okay. Yang paling penting ini cara membuat tandas itu lah Jangan kurang tiga hasta lebar Tinggi mesti dua Dua hasta lebih eh? Kemudian sambung Masalah 61 Berak atau kencing di padang Ya saudara kuji kalau berak atau kencing Seseorang di padang serta menghadap kiblat Atau membelakanginya, tapi ada dinding Ni kat padang ada dinding Sebelah kiblat Atas kadar sepertiga hasta Itu lebih nasi cahaya. Atau lebih nasihatnya hilanglah haram menghadap kiblatnya atau membelakangnya. Maka halallah berak kencing di padang di dalam bangunan dengan yang demikian itu. Dan haram berak kencing di padang dalam keadaan bunian dengan ketiadaan yang demikian itu. Inilah ia sahih lagi masyhur di sisi ashab kita Syafi'i. Yang paling penting adanya penghadang. Eh. Kemudian diulang balik semula. Masalah dinding yang diaktibarkan bagi kencing berak seseorang yang hendak berak atau kencing bolehlah ia berdinding dengan sebarang apa dinding asalkan ada menghilangkan pungkurnya pungkor ni ini bahasa perak ni punggung sebenarnya iaitu sepertiga hasta tinggi maka bolehlah ia kencing atau berak menghadap kiblat atau membelakangnya sepertiga hasta tinggi ni maknanya tak nampaklah punggungnya ya yeah ia ya, itu rendah je berdindingkan binatang atau pagar atau lopak yang dalam atau batas daripada pasir atau tanah tinggi atau bukit jika dengan melabuhkan sampai ke tanah akan kain dari sebelah kiblat sekalipun maka yang lebih asahnya di sisi ulama dan yang semasyur maksudnya ialah dinding jua Namanya kerana berhasil dinding antaranya dan antar kiblat wallahu alam. Ini kalau dekat di Padang kalau terpaksa menghadap arah kiblat cari dinding yang lebihnya sepertiga hasta, Satu per tiga hasta tak tinggi Mungkin sampai paras pinggang saja. Sepertilah longkang ke tanah tinggi ke bukit ke apa yang menghadang ke arah kiblat. Sambungan ke muka surat 27. Kemudian di sini hadis yang baru faqala abu ayyub fa qadmina syam fawajadna marhida qad buniyat mus musa musta -musa -musa musata musataq bilal qiblati fanan harifu anha wa nastaghfirullah ah as wa asan as maka abu ayyub Maka kata Abu Ayub, maka datanglah kami akan syam, Dia pergi ke syam. Maka kami dapati jamban sanggahnya telah dibangunkan menghadap kiblat. Maka kami mereng daripadanya dan kami mengucap istighfar. Kemudian daripada hadis di atas masalah berberak kencing dalam jamban apabila membaca. engkau akan masalah lima puluh sembilan dan enam puluh dua. Tahulah hukum berak kencing dalam jamban itu harus menghadap kiblat dan membelakangnya pada mazhab Syafi'i dan Maliki. Tetapi pada mazhab Abi Ayub Al-Ansari yang muafakat dengannya tidak boleh, tak harus kencing menghadap kiblat dan membelakangnya dengan kerana itulah kata Tirmizi faqala Abu Ayub faqadimnasyam fawajadna marahida qad buniyat mustaqbilal kiblat wanat fanan harifu anha wa nastaghfirullah maka kata Abu Ayub maka datang kami ke negeri Syam maka kami dapati akan jamban-jamban orang di sana sanggahnya dirinya telah dibangunkan menghadap ke arah maka kami serongkan diri daripadanya dan kami mengucap istighfar minta ampun kesalahan akan Allah bagi kesalahan orang yang membangunkan jamban yang demikian lihatlah perkataan Abi Ayub ini telah diperbincangkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Al-Um pada bab Al-Khilaf Al, -Khilaf. Al Kholaf eh? Fi hada Ini Tak ada titik ni Bab Lihatlah di sana Maka muafakatlah dengannya Mazhab Mujahid Dan Ibrahim Al Saya tak boleh baca Dan Sufian Asauri Dan Abi Saur Dan Ahmad Pada satu daripada riwayat Nak ceritakan bahawa Abi Ayub Dia Berpendapat Hukumnya adalah Haram Ini Kata Abi Ayub eh. Bukan kata Rasulullah sebenarnya ni. Kata Rasulullah itu iaitu pada muka yang sebelum tadi Ini pendapat dia kan eh, sebenarnya Kemudian kita sambung lagi Mana tadi Masalah Berat kencing yang makroh ha, Makroh ni sebenarnya ditegah Ditegah ni ada dua bahagian Sama ada haram Ataupun makroh yang tak mendapat pahala Ya saudaraku Segala adalah ini sin ya. Manakala adalah harus manakala mimnun. Harus pada mazhab Syafi'i kita akan kencing berak menghadap kiblat dan memberi belakang dalam jamban maka telah berkata satu jemaah daripada ashab kita ialah makruh. Dan tiada disebutkan oleh jumhur akan makruhnya. Ini Syafi'i kata boleh tapi dalam cabang-cabang pendapat Imam cabang Syafi'i itu bawah dia dia bagi pengikut kata tak boleh. Maka bermula yang mukhtar bahawasanya jika kalau susah daripada Menyerongkan diri, jadi menghadap kiblat dan membelakangkannya, maka tiadalah makro. Dan jika tiada susah dan masyakah, maka yang awalannya hendaklah menyempang menyempangkan diri daripadanya supaya keluar daripada khilaf, khilaf, eh? berak sebenarnya. Maksudnya. Dan dikatakan atas makro kerana beberapa hadis yang sahih. Ha, padanya kata Abu Isa Tirmizi telah berkata Abu Walid Al-Maliki telah berkata Abu Abu Abdullah Syafi'i hanya senya makna sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam janganlah menghadap kiblat dengan berak dan jangan dengan kencing dan jangan memberi belakangnya hanya senya ini makna tegah dalam tempat lawas seperti padang luas ejem salah ya eh. lam waw alif sin ya lawas dan ada pun di dalam jamban yang diperbuat kerana maka baginya ruhsah berhadapan dan bagi ini kata Isa, ruhsah ni kemudahan. Dan kata Ahmad bin Hanbal, hanya ruhsah daripada Nabi SAW ialah pada memberi belakang kiblat dengan bera dan kencing dan ada pun. Berhadap kiblat maka tiada harus berhadapan seolah-olahnya Ahmad tiada memikirkan ia akan ada ruhsah berhadapan kiblat dengan kencing berak itu di padang atau dan tiada di jamban apabila imam imam Ahmad bin Hanbal kata tak boleh dalam tandas pun tak boleh di luar tandas pun tak boleh Ruhsah ni iaitu keringanan bab rusah fi zalik pada yang yang demikian bab pada mengharuskan kencing berak menghadap kiblat dan memberi belakangnya ketahuilah kiranya ya saudaraku apa Apabila engkau baca masalah 59 yang tadi, yang bermula tadi, Tahulah berak mazhab beberapa Beberapa mazhab ada perselisihan pada masalah ini Ini maknanya pendapat masing-masing Okey, Sambung Ustaz 28 oh, ini hadis Nabi Hasan lagi gharib. Hadis yang ketujuh An Jabir bin Abdullah qala nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbilal qiblata bibaulin bawlin fa ra'aituhu qabla an yuqbadu bi'am yastaqbiluha hasan lagi gharib daripada Jabir bin Abdullah katanya telah menegah Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa kami menghadap akan kiblat dengan kencing maka aku lihatkan dia dahulu daripada bahawa diwafatkan dengan setahun setahan berhadap ia kanis setahun berhadap dengan An Ibni Umar qala raqitu yawman ala baiti hafsah wa ra'aytu an sallallahu alaihi wasallam ala hajatihi mustaqbil asyami mustadbir mustaqbir al-ka'bati Hasan sahih Daripada Ibni Umar katanya naik aku pada satu hari atas rumah Hafsah ini Hafsah ini anak Sayyid Umar Mak jika lihat akan Nabi SAW atas hajatnya berhadap negeri Syam membelakang akan Kaabah Ini dia melihat Rasulullah menunaikan hajat Dan bermula masalah kencing pada Qibla dan hadisnya senya telah didatangkan oleh Tirmizi akan dia yang demikian bunyinya yang di atas tadi itulah Ini bab Nabi menghadap ke arah kiblat ataupun membelakangkan. Diriwayatkan daripada Jabir Bin Abdullah radhiyallahu dzalallahu Anhuma katanya telah menegah Nabi saw akan bahawa kami menghadap akan kiblat dengannya kencing dan bergerak maka di dalam maka di dalam kami mengamalkan tegarnya sudahlah aku lihat akan dia sebelum diwafatkan dia setahun ia menghadap akan kiblat kata Abu Isa hadis ini Hasan lagi kau intaha intaha ini sudah habis maka ditanggungnya oleh Syafi'i dan Maliki akan ada di sini iaitu Nabi qada hajat dalam bangunan. Ini Nabi qada dalam bangunan dan Nabi menghadap ke arah kiblat sebenarnya. Ini masalah 59 balik semula rujuk pada hadis yang semula. Kemudian 66 <coughs> Masalah berak kencing membelakang kiblat dan hadisnya ini pula satu hadis ken hadis kencing berak membelakang kiblat yang telah dikeluarkan oleh Tirmizi juga katanya An Ibni Umar qala raqitu Yauman ala baita ini tak diulang atasnya yang Hafsati fa raaitu an ya sallallahu alaihi wasallam ala hajatihi mustaqbil asyam mustadbir al-ka'bah ini diriwayatkan daripada Ibnu Umar diulang balik semula hadis tu katanya telah naik aku pada satu hari ke atas rumah saudara perempuanku yang menjadi isteri Rasulullah bernama Hafsah binti Umar bin Al-Khattab Tiba-tiba aku nampak Nabi SAW dia atas hajatnya ya ini qadat hajat di Jamban Hal keadaannya berhadap ke arah ke negeri Syam Lagi memberi belakang akan Kaabah Membelakangkan Kaabah ya. Kata Abu Isa bermula hadis ini Hasan lagi sahih Intaha Maka jadilah hadis ini dalil Bagi mazhab syafi'i Harus kencing berak membelakang kiblat Dalam bangunan-bangunan dan tempat yang berdinding dan hadis dalam masalah 65 itu dalil harus kenceng berak terhadap kiblat jika dalam bangunan-bangunan. Okey, uh, dia bagi detail terang-terang macam mana keadaan nak uh, masalah buang air dalam tandas masalah buang air. Ini masalahnya orang pun pernah nampak Nabi menghadap arah kiblat maka Imam Syafi'i berkata boleh. Okey. <coughs> Kemudian bersambung pada 67 Ini bab jima Masalah jima di padang pasir Dan rumah-rumah menghadap kiblat. Bermula jima yang ini bersetubuh Orang laki isteri itu harus menghadap kiblat Sama ada padang atau rumah Inilah pada mazhab kita syafi'i Dan mazhab Abi Hanifah dan Ahmad Dan Daud Az-Zahiri Dawud Zahiri ya dan bersalahan padanya ashabu Malik Imam Malik maka mengharuskan oleh Ibn Qasim dan memakruh akan dia oleh Ibnu Habib dan yang betulnya harus kerana bahawasanya haram itu hanya menyandabit ia dengan syarak dan tiada datang padanya oleh tegah wallahu alam ni bab jima Menghadap kiblat tak ada dalil mengharamkannya maka semua pendapat mengatakan harus bersalahan Imam Malik eh, Imam Malik eh, Ini saja Dan Ibn Qasim okay, Ibn Habib Masalah 68 Sambung balik semula Kalau menghadap Baitul Maqdis macam mana pula Masalah berak kencing menghadap Baitul Maqdis Bermula berak dan kencing dengan menghadap Baitul Maqdis itu tiada haram Tapi makroh Makroh ini ditegah. Eh? Demikianlah Nas Imam Nawawi dalam syarhu muslim Sahih Muslim ini dalam syarah kitab imam muslim ya. Kemudian sambung 69 Basuh kencing Berak menghadap kiblat. Ini basuh pula Sebenarnya telah berkata Imam Nawawi Apabila menyempang seseorang yang kencing atau berak itu Daripada menghadap kiblat Dan memberi belakangnya pada waktu keluar kencing atau beraknya Kemudian berhadapan ia ke kiblat kerana hendak membasuhnya Maka yang demikian itu harus juga Demikianlah katanya Ini cerita pasal harus bercebuk Masalah tujuh puluh. Berak kencing menghadap kiblat, menghadap yang dilarang adalah sebab dilarang berak kencing menghadap kiblat. Maka iaitu telah bersalahan ulama' pada sebabnya. Kata setengahnya kerana menghormatkan orang yang sembahyang. Yang ini yang tiadalah tiadalah patut mengeluarkan kencing dan tahi pun serupa dengan orang yang sembahyang. Yang ini menghadap kiblat. Jangan samakan sembahyang dengan buang. Maksudnya merendah-rendahkan. Orang yang semayang maka jadilah tiada ber, berbezaan antara memperbuat baik dan membuat yang dilewati. Hmm. Dan kata setengah ulama bukannya begitu, bahkan kerana menghormatkan kiblat ini satu kata hormat kiblat, satu kata hormatkan orang yang semayang. Bukankah kiblat itu sehingga orang yang orang-orang yang zaman kebodohan jahilah pun tahu akan kemuliaan Kaabatullah ke yang ada padanya batu hajarul Aswad iaitu batu turun daripada syurga manaka, manakala manakala Kaabah itu mulia dan yang dimuliakan oleh Allah maka tiadalah patut dihalakan pungkur punggung dan kemaluan kepadanya bahkan segia berhadap kepadanya mengerjakan yang baik-baik juga. maka inilah sebab yang lebih asah tiada boleh menghadap kiblat itu dan dikuati dengan alai alai ni al, -Laih, al -Laih, apa tak boleh baca akan ini dengan hadis yang mengeluarkan dia oleh al bizar telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man baulihi qibalat qibalati qibalati fa harafa alaha ijlalan laha lam yakum min majlisihi hatta yaghfir rahat yaghfir lah Barang siapa duduk ia kerana kencingnya membetuli kiblat Maka teringat dia akan dia berhadapan kepadanya Dengan kencing maka serong ia akan dirinya Daripada kerana membesarkannya Secara tiada bangun ia daripada tempat duduk Hingga diampunkan baginya akan dosanya Ini hadis ya ini iaitu kalau dia tengah buang tiba-tiba diperasan oh ini kiblat maka hendaklah dipusing ke arah lain. Kemudian bab bunnahah anil baula anil bauli qa'iman bab pada menegah kencing berdiri kita akan baca kemudian insyaallah wallahu a'lam bisawab sebarang kesalahan bacaan dimohon diperbetulkan kalau ada seseorang yang boleh memperbetulkan saya ni cuma cuba membaca dan seribu kemaafan dipohon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh